Bantuan wang ihsan maksimum RM500 oleh kerajaan menerusi Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA kepada penduduk terjejas ribut di utara tanah air dijangka dapat disalurkan minggu depan. Bantuan akan diberikan secara tunai. Setiausaha politik Timbalan Perdana Menteri Datuk Romli Ishak berkata mesyuarat NADMA di Putrajaya memutuskan bantuan segera disalur melalui Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM. Beliau mewakili Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail yang juga pengerusi NADMA membuat tinjauan rumah penduduk terjejas ribut sekitar Kangar dan Arau. Maklumkan oleh pihak NADMA bahawa kelulusan telah pun diperoleh, peruntukan yang dimohon telah pun disediakan oleh kerajaan, tetapi sebagaimana yang saya sebut tadilah, maknanya kita tidak boleh meletakkan beban membantu mangsa-mangsa ini sepenuhnya kepada kerajaan, dan ini harus menjadi apa orang kata effort bersama, usaha bersama semua pihak, rakyat, jiran tetangga, syarikat-syarikat korporat untuk turut membantu. Berdasarkan laporan, 530 penduduk terjejas ribut telah dibanci di Perlis. Bancian dijangka selesai minggu ini melibatkan 1,000 penduduk terjejas. Kebanyakan kerosakan tidak melibatkan angka kerugian yang besar.